Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada seluruh rakyat Malaysia. Bersama dengan saya petang ini ialah Datuk Dr. Ruhaizad, Dr. Nohayati Rusli dan juga Dr. Chong Chi Kiong. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 61 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharged pada ward adalah sebanyak 6531 kes iaitu bersamaan dengan 81.94% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 3 Jun 2020 jam 12:30 hari terdapat 93 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 7,970 kes Oleh itu jumlah kes aktif dengan kebolehan jangkitan COVID-19 Adalah 1,324 kes Dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan Ingin dimaklumkan daripada 93 kes baru yang dilaporkan Semua kes adalah penularan di dalam negara Di mana 91 kes melibatkan bukan warga negara iaitu 55 kes adalah dari depo tahanan imigresen Bukit Jalil dan 36 kes dari, dari kluster pedas Negeri Sembilan. Hanya dua kes adalah, adalah di kalangan warga negara Malaysia iaitu satu kes saringan pelajar Tafiz dan satu kes daripada kluster pasar. Tiada kes import yang mendapat jangkitan di luar negara dilaporkan hari ini. Sehingga kini sebanyak 6 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan daripada jumlah tersebut, 2 kes memerlukan bantuan pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada kes kematian berkaitan dengan COVID-19 dilaporkan hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia kekal sebanyak 115 kes iaitu bersamaan dengan 1.44% daripada jumlah keseluruhan kes. Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan status terkini keempat-empat kluster depo tahanan imigresen di Sepang, Bukit Jalil, Semenyih dan Putrajaya adalah seperti berikut. Depo tahanan Bukit Jalil, jumlah sampel yang diambil adalah 1,545. Jumlah kes yang positif setakat ini ialah 338 melibatkan kesemua bukan warga negara. Jumlah kes negatif adalah 32. Dan menunggu keputusan ialah 1,175. Jadi, kadar positif ialah 21.9%. Depo Tahanan immigration Semenyai, jumlah sampel yang diambil setakat ini ialah 1,785. Jumlah kes positif ialah 66 dan melibatkan bukan warga negara adalah 65 kes. Jumlah kes negatif ialah 1,716 dan tiada yang menunggu keputusan kadar positivity ialah 3.7%. Depo tahanan Immigration Sepang, jumlah sampel yang diambil ialah 1,477. Jumlah kes positif ialah 60 melibatkan semua bukan warga negara. Dan depo tahanan sementara Immigration Putrajaya, jumlah sampel yang diambil ialah 101. Jumlah kes positif ialah 2 dan melibatkan dua bukan warga negara kes-kes positif COVID-19 di kalangan bukan warga negara di depot tahanan imigresen adalah dari negara-negara berikut. Yang pertama, 120 kes, 123 kes warga India, 108 kes warga Bangladesh, 76 kes warga Indonesia, 66 kes warga Myanmar, 45 warga Pakistan, 18 kes warga China, 7 kes warga Sri Lanka, Lima kes warga Nepal, empat kes warga Kemboja, tiga kes warga Filipina, dua kes warga Mesir, satu kes masing-masing daripada negara Laos, Nigeria, Libya dan Syria. Empat kes masih dalam tindakan kebas kini data. Dimaklumkan pula status terkini kluster pedas. Sehingga 3 Jun 2020 jam 12.30 hari, sebanyak 36 kes positif baru telah dilaporkan di kluster ini. Menjadikan jumlah kes positif COVID-19 sebanyak 256 kes. Kes-kes positif kluster ini melibatkan 14 kes di kalangan warga Malaysia dan 242 kes bukan warga negara iaitu 136 kes warga Nepal, 55 kes warga Bangladesh, 26 kes warga Myanmar, 21 kes warga Indonesia, 3 kes warga India dan 1 kes warga Vietnam. Ingin dimaklumkan bahawa kes-kes positif baru ini telah dikesan hasil bersaringan ulangan dalam tempoh mereka dikuarantinkan. Mereka masih diasingkan di pusat kuarantin justru tidak membawa risiko penularan kepada masyarakat. Tenaga kerja adalah merupakan aset berharga bagi sesebuah syarikat maupun organisasi. Ini termasuk pekerja dari, dari kalangan warga negara dan juga bukan warga negara. Majikan yang baik adalah majikan yang sentiasa memastikan kebajikan dan kemaslahatan pekerja mereka terjamin. Seperti yang Kementerian Kesihatan sering tekankan, terdapat beberapa faktor yang menyumbang kepada penularan penyakit berjangkit di kalangan pekerja. Misalnya isu tempat penginapan, kebersihan kendiri dan juga persekitaran di tempat tinggal serta tempat kerja. Memandangkan isu penularan COVID-19 di kalangan pekerja bukan warga negara adalah merupakan isu yang penting yang perlu ditangani, Kementerian Kesihatan menyuruh pihak majikan untuk memainkan peranan yang penting dan besar sama-sama Menangani iaitu antara tindakan yang boleh diambil ialah memberi pendidikan kepada pekerja tentang amalan kebersihan, kebersihan persekitaran di tempat kerja dan kebersihan tempat tinggal serta langkah pencegahan iaitu menyediakan penginapan yang kondusif untuk memastikan penjarakan sosial yang selamat dapat diamalkan. Memantau dan memastikan amalan pencegahan jangkitan dipraktikkan oleh pekerja di tempat kerja dan tempat penginapan mereka. Menyaring pekerja bukan warga negara untuk COVID-19 terutamanya dalam sektor pembinaan dan keselamatan di semua zon merah seperti yang diarahkan kerajaan. Selain itu, pekerja bukan warga negara dari zon kuning dan hijau pula digelak, digalakkan disaring dengan inisiatif majikan masing-masing. Masyarakat ini nasihatkan untuk terus mempraktikan norma dan kebiasaan baru sebagai satu amalan dan budaya dalam kehidupan seharian. Kerjasama daripada setiap individu boleh menjamin rantaian jangkitan COVID-19 diputuskan di negara kita dengan amalan berikut. Misalnya, elakkan 3S dan 3C iaitu elakkan kawasan yang sesak, crowded place, elakkan kawasan yang sempit, confined space, dan elak sembang atau bertutur dengan jarak yang dekat close conversation. Amalkan 3W iaitu wash, kerap mencuci tangan dengan air dan sabun. Wear, sangat digalakkan memakai alat penutup hidung dan mulut di tempat awam atau jika bergejala. Dan warn iaitu amaran dari Kementerian Kesihatan yang lebih berkonsep peringatan iaitu elak bersalaman dan bersentuhan. Amalkan etika batuk dan bersin, dapatkan rawatan segera jika bergejala duduk di rumah dan elakkan amalan kunjung-mengunjung. Lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Orang ramai diseru agar sentiasa patuh kepada SOP, iaitu syarat-syarat seperti yang ditetapkan di bawah PKPB, orang yang berisiko tinggi seperti kanak-kanak, bayi, warga emas dan orang kurang upaya perlu dilindungi. Manakala individu tidak sihat dan bergejala dikehendaki segera menjalani pemeriksaan kesihatan. Penjarakan sosial diamalkan pada setiap masa iaitu sekurang-kurangnya 1 meter. Kementerian Kesihatan akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan di dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi daripada pihak pertubuhan kesihatan sedunia. Orang ramai akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini dan kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan dilaksanakan secara berterusan. Seterusnya ke saya ke data iaitu data-data yang terkini ialah rumusan kes kluster COVID-19 untuk kluster perhimpunan di Masjid Seri Taling. Bilangan sampel yang diambil dan diuji setakat ini ialah 41,515. Bilangan kes positif ialah 3,373 iaitu bersamaan dengan 8.12%. Kes yang masih aktif ialah 174 iaitu bersamaan dengan 5.16%. Kes yang sembuh ialah 3,166 iaitu 93.86% kes kematian adalah 33 bersamaan dengan 0.98%. Hari ini tiada pertambahan kes uh, di kluster uh, dalam kluster perhimpunan di Masjid Siptaling yang telah melibatkan lima generasi. So, Seterusnya dimaklumkan saringan COVID-19 di 407 sekolah tahfiz dan madrasah sehingga 3 Jun 2020. Jumlah pelajar, guru dan kaki tangan yang dikenal pasti ialah Jumlah sampel yang diambil dan diuji ialah 15,505 bersamaan dengan 71.2%. Jumlah kes yang positif ialah 698 iaitu bersamaan dengan 4.5% iaitu ada pertambahan satu kes hari ini. Mereka yang bergejala ialah 97 iaitu 13.9% dan mereka yang tidak bergejala ialah 601 kes iaitu bersamaan dengan 86.1%. Dimaklumkan saringan COVID-19 di 391 pasar sehingga 3 Jun 2020. Jumlah peniaga, pekerja, pemandu dan lain-lain yang dikenal pasti adalah 41,511. Jumlah sampel yang diambil dan diuji ialah 32,151 iaitu 77.5%. Jumlah kes yang positif adalah 272 kes iaitu ada pertambahan satu kes. Dan mereka yang bergejala ialah 38 bersamaan dengan 14%. Dan mereka yang positif dan tidak bergejala adalah 234 kes bersamaan dengan 80, 86%. Dimaklumkan saringan COVID-19 di 360 pusat jagaan warga emas sehingga 3 Jun 2020. Jumlah penghuni, penjaga dan kaki tangan yang ter, dikenal pasti adalah 15,861. Jumlah sampel yang diambil adalah 12,974 yang bersamaan dengan 81.8%. Jumlah kes yang positif ialah 26 kes iaitu 0.2%. Mereka yang bergejala ialah 4 kes bersamaan dengan 15.4%. Mereka yang positif dan tidak bergejala adalah 22 kes iaitu bersamaan dengan 84.6%. Dimaklumkan laporan rakyat Malaysia yang pulang dari luar negara sejak 3 April sehingga 3 Jun adalah seramai 49,206 individu dan 38,341 individu telah pun tamat tempoh kuarantin selama 14 hari. Jumlah kumulatif kes yang dikesan positif adalah kekal 523 kes iaitu tiada pertambahan kes pada hari ini. Dimaklumkan laporan jumlah kumulatif saringan dan ujian COVID-19 untuk bukan warga negara sehingga 3 Jun 2020 adalah seramai 41,319 individu. Jumlah positif jumlah positif adalah 2,108 kes dan daripada jumlah tersebut 824 masih dirawat dan diasingkan di hospital dan tiada kes dirawat di ICU. Dan Jumlah kematian setakat ini ialah 4 kes iaitu bersamaan dengan kosong 0.2%. Seterusnya, dimaklumkan laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 3 Jun 2020. Kluster yang pertama ialah Depo Tahanan Immigration Bukit Jalil ada pertambahan 55 kes dan jumlah keseluruhan ialah 338 kes. Kesemua dia melibatkan bukan warga negara. Kluster kedua ialah kluster pedas, ada pertambahan 36 kes, menjadikan jumlah keseluruhan 256 kes. Lain-lain 29 kluster, tiada pertambahan kes pada hari ini. Dimaklumkan laporan kapasiti harian 43 makmal COVID-19 sehingga 2, 2 Jun 2020 dan kapasiti maksimal hujan adalah 29,789 dan semalam hujan seharian adalah 19,898 hujan bersama dengan 67%. Dimaklumkan laporan sampel dan ujian untuk pesakit sebelum pembedahan iaitu pre-op testing adalah seramai 17,375 pesakit. Jumlah kes yang dikesan positif adalah 13 pesakit bersamaan dengan 0.1%. Seterusnya dimaklumkan jumlah sampel dan ujian rapid test kit antigen setakat ini adalah 6848 ujian telah dilaksanakan. Daripada jumlah tersebut 57 ujian dikesan positif bersamaan dengan 0.8%. Dan saya buka kepada pertanyaan dipersilakan.